Sekali gelar. Sekali gelar. Ada dia gelar dulu, dia gelar dulu. Hai guys, selamat menyambut hari Deepavali. So sempena hari Deepavali ni, kita orang ada buat game santai-santai sikit. Game ni diberi nama Cabaran Jangan Ketawa Deepavali versi SFC. So cara nak main game ni senang je. Saya akan ceritakan beberapa situasi di mana pemain-pemain kita ni diorang kena buat muka. So bila buat muka, siapa yang tak tahan gelak, siapa yang ketawa dulu, dia kira kalah. Siapa yang dapat tahan, dia dapat poin. So siapa poin paling tinggi, dia akan menang. Siapa poin yang paling rendah, dia kena denda nyanyi lagu Tamil pilihan dia. So Arul, ada apa-apa nak cakap kat you punya pencabar? Better kalah kau tak tengah berlari banyak. Good luck. Okay guys, so diorang pun dah ready. Tanpa buang masa, jom kita main pusingan pertama. Pusingan pertama. Okay, ready ya player? Dah start lah. Okay, situasi dia, bila malam raya, pasti ada yang tidur lambat. Buat muka ibu anda di pagi raya marah adik-adik anda bangun lambat. Okey, buat muka ibu anda tengah marah adik. Okay. Ibu marah. Boleh buat sekarang. Dalam kiraan 3 saya akan cut flag. Okey, boleh buat muka. 1 2 3. Kena tengok mata. 1-0. Dinesh kalah. 1-0 untuk Arul. Kita boleh tengok. Ah, tengok muka ni. Betul sangat. Okey, 1-0. Pusingan kedua. Bila hari raya, sabda mesti banyak makanan atas meja. Okay. So, buat muka anda tengah kenyang. Dalam kiraan 3, 2, 1. Tengok muka opponent. Sekali gelak tau. Sekali gelak. Ada dia gelak dulu, dia gelak dulu. Ada dia gelak dulu. Nanti kita tengok VAR, kita tengok VAR. Yes, there's some follow through. It's not the worst of it. Situasi ketiga. Ready untuk third round. Dinesh kena comeback. Dinesh. Bila hari raya, okay, mesti ramai saudara datang rumah. Okay. Akan ada satu atau dua makcik yang kita tak suka. Okay. Buat muka bila anda tak suka dia. Tiga. Jap. Okay. Buat muka tak suka tengok makcik tu macam mana. 1-2-3. 3-0. Mana boleh acik ni? Acik lah. You boleh buat juga. Oh, boleh. Aduh. Okey. Betul saya kalah awal lah nyanyi tu. Bila hari raya, macam tadi juga, banyak makanan kat atas meja. Ada satu makanan ni, ada cili. Buat muka you tergigit cili masa makan. Ha, nak air lah. Nak air. Cili pedas. 3-2-1. Tisu. Tolong bagi tisu. Memang dah mutar hari. Okay. Seminggu sebelum raya, bos setuju untuk bagi cuti ekstra. Wow. Buat muka anda happy. Tak ada. Depan bos. 1-2-3. Draw. Tak ada apa-apa. Draw. Dinesh dah comeback. Dinesh dah comeback slow. Tak ada pemenang untuk situasi tu. Sama juga, bila hari raya, saudara ramai datang, makanan banyak habis. Anda tak sempat makan. Buat muka anda lapar dan koyak. 3-2-1. Okey, tak ada pemenang, tak ada pemenang. Boleh fight. Okey, situasi seterusnya. Bila hari raya, kita akan makan banyak.
Kadang-kadang kita tak tahan sakit perut. Buat muka anda tengah tahan kentut. 3 2 1. Ini selalu buat lah. Okay guys, dah tamat. Kalau ikut juri, juara untuk tahun ni, juara di Pabali kita tahun ni adalah Arul Sambal. So Arul, ada apa-apa nak cakap kat you punya opponent? Better luck next time. Tak ada lari. So Dinesh kalah. Dinesh, you kena nyanyi satu lagu. Satu rangkap je lagu Tamil favourite you. Oru naalu vaalkai inge engum odi pogaade, maru naalu vandu vittal thunbum thedi thodaraade. Ethane de buka mata, de buka mata. Happy Deepavali. In iniya Deepavali naal vaalthukal. Thanks for watching. Please like and subscribe the video. Bye. Happy Diwali to all Indians. And iniya Deepavali naal vaalthukal. And don't like. Don't like. Don't like, guys. Don't like.